这个把挂了，有九个，把垃圾不拿，那里跟路里。No！来，不听你跟我走，喂，不听。Ya sama esa tadi kan ibu bapa Haji Salma, ya tahu. Se, kubena masih kita. Pun biju, eh, bangani tay. Allah.Allah. Sedekah. Gudan pencukian ini. Gelau beli pukulian ini. Isang dah benti-benti guna ketahuan. Matau. Matau kamu gudan. Nasi ke? Amin. Allah. Allah. Nah, apa mengadik kilan? Allah. Apa zaman doa ni? Baik tu si perhati, saya tahu.